Don't forget to subscribe and click the bell icon. Like our videos. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به وأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله أيضا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua jemaah muslimin dan muslimat yang kami hormati, khususnya tuan rumah dan keluarganya. Alhamdulillah, pertama sekali kita bersyukur kerana di antara family yang pergi umrah telah pulang dengan selamat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan umrah itu makbulan, wa sa'yan mashkuran, wa zamban ma'furan, wa tijaran tabur insyaAllah. Supaya apa yang dihajatkan mereka semua dikabulkan Allah, diterima Allah, ya. Apa juga kesilapan, kesalahan, imah sewaktu kita mengerjakan umrah dan sebagainya, dimaafkan Allah Rabbul Alamin. Kerana sebagai insan kita tahu bahawa menjadi satu daripada sunnatullah sebagai manusia, menjadi sunnatullah untuk kita buat kesilapan. Ya. Kalau kita tak buat silap, kita bukan manusia. Itu secara ringkasnya. Ya. Hanya mudah-mudahan kesilapan itu memberi kesedaran, memberi pengajaran kepada kita yang belum buat salah dan memberi harapan juga kepada orang yang telah buat salah supaya tidak putus asa untuk mendapat rahmat Allah Rabbul Alamin dan istighfar banyak-banyak dan bertaubat kepada Allah. Di waktu yang sama, agama Islam pula mengajar kita supaya jangan kita yang belum buat dosa itu menghukum orang yang telah buat dosa. Ya. We are not here to judge anybody, tapi sebagai insan biasa, kesalahan orang itu menjadi satu peringatan supaya kita jangan buat kesalahan yang sama. Itu saja. Kita akan buat kesalahan yang lain. Tapi kesalahan orang itu bila kita tahu salah, kita jadikan dia sebagai suatu pengajaran jangan kita buat kesalahan yang sama. Ya, we may commit new sins, orang kata. Jadi kalau masing-masing ada kesedaran itu, kita rasa insya-Allah banyak kebaikan ya bagi kita semua. Ayat yang saya baca tadi secara tidak langsung, pertamanya Allah ingatkan kita sebagai manusia, bukan sebagai orang Islam ya, sahaja. Bukan orang Arab saja, ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, wahai manusia. Kami jadikan kamu itu daripada seorang ayah, seorang ibu. Itulah yang kita bawa supaya sedikit sebanyak mukadimah kita sebelum kita sentuh al-akhirah, tanda-tanda kiamat besar. Kita bawa sedikit sejarah tentang silsilah kita dan dari mana puncanya Bani Israel. Dari mana datangnya Bani Israel yang bermusuh dengan orang Islam tak habis-habis sampai hari ini. Ya. Jadi kalau lihat ayat yang saya baca dalam surah Hujurat, Allah berfirman, wahai manusia, saya jadikan kamu daripada seorang laki dan seorang wanita, Adam dan Hawa. This is the beginning of the creation. Ya, tentang makhluk yang namanya manusia. Kemudian Allah Rabbul Alamin dengan kehendaknya, bukan pilihan kita, waja'alnakum syu'uban wa qabaila, dan kami juga mengambil keputusan untuk menjadikan kamu kepada bangsa-bangsa dan suku-suku kaum. Nah, kalau kita lihat, waktu ini tidak ada bangsa dan suku kaum. Hanya ada makhluk namanya manusia. Time ini. Time ini semua sampai kepada Nuh ataupun Idris, orang yang dalam ahli kitab, dia tak namakan Idris, dia panggil Enoch, ya. E-N-O-C-H, ya. Jadi time ini
ke atas semua ini adalah manusia saja. Bangsa tak pernah wujud lagi. Semua bahasa pun semua cakap bahasa yang sama. Apa bahasanya? Allah yang lebih mengetahui. Adam cakap bahasa apa kita pun tak tahu. Yang kita tahu bahasa kita saja, ya. Dan apa yang kita terdedah. Kemudian Allah Rabbul Alamin waktu ini semua adalah itu Adam nabi, ini nabi, itu anak, ya, anak-anak cucunya. Kemudian sampai kepada Noah. Noah ini bermula sebab itu dia ada warna merah, ya. Warna merah ini tanda adalah ulil azmi. Itu yang dikatakan rasul-rasul yang penting, ya. Adam sebagai nabi tapi dia tak ada umat. Dia tak ada umat, dia ada anak cucu. Sebab itu dia tidak jadi rasul. Tapi bila rasul ini datang dari Nuh, kerana dari Nuh mulai banyak, ya, umat. Dan Nuh ini biasa dalam kitab-kitab Injil yang lama ataupun Taurat yang lama, dia akan sebut bahawa Adam is the first Adam, Nuh is the second Adam. Second Adam artinya time Nuh ini ada 4 anak lelakinya. 4 anak ini 3 beriman, 1 pilih untuk tak beriman. Kan'an tak mau beriman, tak mau naik atas kapal. 3 anak yang lain naik. Yang mana Allah akan turunkan hujan beberapa hari dari langit dan air dari bumi akan naik. Gunung-gunung semua hilang. Banjir yang luar biasa dalam sejarah dunia, ya. Tak pernah ada banjir yang sehebat waktu itu. Sebab itu ada cerita Nuh of Ark, ya, kapal Nabi Nuh AS. Ya. Cara Allah perintah Nabi Nuh untuk bina kapal pun unik. Kerana disuruh dia bina tepi bukit. Di bawah bukit itu. Kalau tepi laut, menasabahlah. Ini tepi bukit. Itu yang buat anak dia ikut logiknya. Bapa aku tak betul. Ya, siapa ikut bapa aku, semua orang tak betul. Yang tak ikut, dia anggap betul. Nabi Nuh berdakwah 950 tahun. Permulaan syirik di sini. Bukan di sini. Sini belum ada syirik, ada dosa lain. Habil, Kabil, bunuh, membunuh. Tapi mereka belum mensyirikkan Allah lagi. Mereka masih mentauhidkan Allah. Time di sinilah mulanya syirik. Penyembahan berhala berlaku di zaman Nuh AS. Takdir Allah Rabbul Alamin bila 3 anak ini dan binatang-binatang dan pengikut Nabi Nuh tak lebih dari 100 orang naik atas kapal untuk beberapa hari. Allah takdirnya, ya, banjir surut dan mereka berdarat. Ada cerita. Cerita itu cerita yang tak betul, yang cerita dari mana datangnya babi. Ya, semua binatang telah dimasuk dalam kapal. Babi ini datang daripada gajah katanya. Ya, bila dia tengok orang yang duduk dalam kapal berhari-hari, yang makan, yang minum, kemudian nak buang najis. Najis itu siapa nak bersihkan, siapa nak makan. Akhirnya takdirnya cerita dalam dongeng ini. Dia kata diurutnya belakang gajah keluar babi. Ya. Dan babilah yang bersihkan semua najis. Ya. Sebab itu dia kata babi itu kotor, babi itu najis. Tapi babi barat dia makan organic bean, ya. Dia tak makan najis-najis, ya. Ini contoh sajalah. Tapi cerita ini tak ada. Gajah dia tetap fitrahnya keluar gajah, ya. Semua kita tahu, ya. Babi juga Allah yang jadi sebagaimana Allah jadikan syaitan. Selepas mendarat ini dengan takdir Allah, Sam, Ham, wa Yafut, 3 anak ini bercakap bahasa yang berlainan. Wa min ayatihi wa ikhtilafu alsinatikum, dan Allah jadikan mereka cakap bahasa yang berlainan. Siapa yang takdirkan? Allah yang takdirkan. So bila dia cakap bahasa yang berlainan, 3 kumpulan ini akan berpecah. Satu bawa ke barat, ke timur dan ke kawasan yang lain. Akhirnya mereka berpisahlah. Berpisah. Sebab itu daripada sinilah bermulanya syu'ubau wa qabailah. Artinya bangsa-bangsa dan suku-suku kaum. Bermula daripada zaman Nuh alaihissalam.
Ya. Dari situlah Allah takdirkan. Ada hikmahnya, Allah yang lebih tahu. Ya. So, kita nak ringkaskan bab ini supaya kita boleh cerita tentang alamat qiyamah. Selepas itu datanglah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Sebab itu ini rasul-rasul yang utama, ya. Sampai Nabi Ibrahim alaihissalam, ya. Keturunannya kita boleh cek, ya, silsilah itu nanti. Selepas Nabi Ibrahim alaihissalam datanglah Ismail dan datangnya Ishak. Ya, Ismail dan Ismail is the firstborn daripada isteri kedua Hajar. Isteri pertama dia lahir kemudian Sarah. Kerana Sarah waktu itu dah tua, Ibrahim pun tua, tak ada anak. Tapi Ibrahim seorang yang suka pada anak-anak. Takdir Allah bila mereka sedang berjalan di satu bandar, ya, yang dikuasai oleh Namrud ketika itu, yang terpengaruh kerajaan itu, raja ketika itu tak boleh tengok perempuan cantik. Nampak perempuan cantik, jadi dia punya. Jadi dia akan perintah pegawai ambil dia, dan bila datangnya dia jumpa Nabi Ibrahim, dia tak tahu itu Nabi Ibrahim. Siapa ini? Nabi Ibrahim pun tak mau kata dia isteri dia. Dia guna bahasa Nabi-Nabi. Bahasa Nabi tu dia lain sedikit, ya. Kalau dia kata tukar pintu rumah, itu bahasa Nabi Ibrahim. Kepada anak Ismail, tukar pintu rumah. Itu maksud tukar isteri lah. Pintu rumah ni tak bagus. Ya. Dia tak kata tukar isteri nanti marah, ya. Jadi dia suruh suami kamu balik, kata saya pesan pada dia tukar pintu rumah. Kemudian kalau dia suka nampak menantu dia, kerana Nabi Ibrahim tak jumpa, ya, dengan menantu dia sewaktu dia anak dia kahwin, dia sudah terpisah, ya. Nanti secara ringkas saya cerita lagi. Ibrahim alaihissalam takdirnya dapat Ismail kerana Sarah bila ditangkap, bukan ditangkap, seakan-akan dibawa jumpa raja. Setiap kali raja nak dekati dia, Allah takdirkan nak memelihara Sarah, dia lumpuh. Tangan ini nak pegang dia, tangan ini terjatuh. Jadi dia takut, minta supaya dia janganlah sumpah. Ya, dia, kalau you sihatkan saya balik, saya akan maafkan engkau. Dia pun doa sihat. Bila sihat, tahulah, kan? Dengan ini secara kebetulan saja. Ya, accidentally saja dia lemah. Ya. Kali ini bukan satu tangan, dua tangan nak tangkap dia. Dua-dua lumpuh. Lepas ini dia kata, perempuan ini tak boleh main-main. Mungkin she's a wish kah, dia ni, ya, seorang ahli sihir kah, wallahu alam. Cepat-cepat dia minta dia doakan, bebaskan dia, dan dia bagi hadiah. Satu hadiah dia bagi seorang putrinya nama Hajar. Akhirnya dia bawa keluar, jumpa suaminya. Jadi adalah ketika itu isterinya rasa not happy. Dia kata, kenapa bila orang tu tanya, siapa saya kepada engkau, you kata, my sister. Ukhti. Kenapa you tak kata my wife? Dia kata, kalau my wife, saya tak boleh pertahankan dia. Satu penghinaan. Dan saya tahu, kalau saya tahu, Allah lebih mengetahui, dia guna hikmah, my sister. Of course, we are sister in Islam. Ya, dia taklah bohong, dia guna hikmah dia. Ingat cerita waktu orang panggil dia pergi buat satu piknik lah, satu festival. Nabi Ibrahim jawab apa? Aku sakit. Excuse, saya sakit. Dia bohong kah? Dia sakit. Lepas tu bila orang itu pergi buat festival semua, tinggal dia seorang, dia ambil kapak, dia kapakkan semua berhala. Kemudian dia letak kapak itu kepada berhala yang paling besar. Jadi bila orang festival dah habis, ronok semua balik, nak masuk temple dia, nampak tokong-tokong dia berhala semua, kaki tak ada, tangan tak ada, kepala tak ada. Jadi mereka pun marahlah. Akhirnya tanya, siapa ini? Lain tidak kata, yang dia tahu Nabi Ibrahim saja yang tertinggal. Panggil dia, Ibrahim pun Allah bagi hikmah. Dia kata, kamu tengoklah kapak itu ada di mana. Mesti ada benda yang mempecahkan dia, kan. Tengok, oh, kapak ada di tangan berhala besar.
Nampak dia kata. Kamu kenal lah, tanya dia. Kenapa dia buat begitu? Jadi mereka pun cuba tanya. Bila mereka tanya, baru mereka sedar. Baru fikir. Ya, itu batu. Tak boleh cakap. Apa yang kita tanya, dia tak dengar. Ya. Baru dia fikir, manusia ini kalau belum kita buka minda dia tak fikir. Dia ikut saja. Dia become a blind followers. Akhirnya, mereka tahulah ini Ibrahim punya cerita. Tapi Ibrahim kata, saya sakit, bukan dia bohong. Kita semua sakit ke tak sakit? Kita semua sakit ke tak sakit? Saya sakit sikit batuk ya. Tapi walaupun tak batuk, sakit. Maksud sakit di sini bukan mesti sakit fizikal. Sakit hati. Hati kita sakit tak selalu? Ada? Ya, sakit, kadang-kadang sakit hati dengan suami, sakit hati dengan adik-beradik, sakit hati dengan orang tua, adanya. Ya, sakit kita ya. Jadi maksud dia kata sakit itu ialah sakit dia tak boleh tak tahan tengok orang sembah batu. Batu pula yang orang sembah itu batu bapak dia yang buat. Itu yang dia kata orang ini semua tak berfikir, dia sakit, sakit hatinya masih sakit ya. Jadi akhirnya bila dia dapat Sarah dapat Hajar, dia offer Hajar kepada Nabi Ibrahim. Ya, akhirnya kahwin Nabi Ibrahim. Bila dia kahwin, dapat anak baby yang pertama, Ismail. The firstborn. Dalam kitab Injil, semua kata, no, the firstborn is Isaac, is Ishak. Kerana orang Nasara tak terima Ismail. Dia terima Ishak saja. So that is the clash between kita dengan mereka lah ya. Akhirnya kalau kita lihat daripada Ishak turun sampai Yakub. Keturunan Ishak datangnya Yakub. Ini semua belum ada lagi Bani Israel. Semua ada bangsa-bangsa yang lain yang datang dari timur, yang daripada barat, ya, yang daripada Afrika, tetapi belum ada Bani Israel. Bani Israel bermula daripada Yakub alaihissalam. Yakub ada berapa anak? Ada 12 anak. Ke-12 anak itu semua adalah lelaki. Jadi dari sinilah datang. Ya. Dan yang ke-11 ialah Yusuf alaihissalam. We know lah siapa Yusuf kan. Yusuf di antara nabi-nabi yang paling handsome dialah. Sampai bila Zulaikha itu yang membelinya, menteri ya, besar punya isteri itu, yang jaga dia sampai membesarkan dia, satu hari tak dapat mengawal perasaan dia, cuba nak menggoda dia. Allah selamatkan dia. Jadi Zulaikha dah tutup pintu semua. Dia sebagai pelayan, akhirnya dia nak mendekati dia lari ya, dia macam kucing dengan tikus lari. Dia pun cuba nak lari atas tingkap, ditangkap belakang, koyak bajunya. Tiba-tiba suami balik, isteri cepatlah mengadu. Tengok ya, pelayan ini, budak ini tak guna, dia cuba nak memperkosakan, datangnya fitnah. Sebab itu dalam Quran sebut bahawa fitnah yang paling besar ada fitnah wanita. Ya. Jadi dia mulai nak ceritalah macam-macam. Imma cerita itu betul tak betul, tapi dia suka buat cerita. Jadi akhirnya keluarga semua kena buat counselling. Tengok, kalau bajunya koyak dari depan, itu Yusuf salah. Kalau baju koyak dari belakang, ada benda, ada masalah. Berarti isteri itu ada problem. Cek koyak dari belakang. Jadi mereka taklah hukum Yusuf. Ya, jadi malulah. Ya, Zulaikha itu malu. Zulaikha pun perempuan yang cantik. Ya. Akhirnya perempuan-perempuan yang lain dah tahu berita. Kita tahulah kalau berita itu keluar dan kalau perempuan dengar, dia cepat merebak. Dia punya SMS dia keluar, dia punya forwarding message tu keluar begitu cepat. Semua orang kata tak guna punya perempuan.
seorang perempuan isteri menteri boleh jatuh hati kepada pembantu sebagai macam hamba abdi dia. Tuduhlah macam-macam. Perempuan pun dia sebelum tengok dia cakap semua tak kena. Akhirnya dia pun terasa juga sebagai manusia buat kenduri. Ingat kisah tu kan. Dia nak tunjuk pada perempuan-perempuan ni untuk mengatah dia ni. Dia buat kenduri, ada sediakan daging, dia sediakan pisau. Kena nak potong kan. Dengan dia punya spok dengan pisau. Lepas itu, dia perintah Yusuf hanya perit saja, jalan. Jalan depan. Waktu dia buat hidang round table tu, dia suruh Yusuf masuk dan jalan. Itu saja kerja Yusuf. Yusuf belum lagi dihukum ya. Dia hanya buat kerja lain, dia menjauhkan diri, tapi bila dia perintah, dia kena buat. Datanglah waktu mereka sedang makan, Yusuf masuk. Yusuf masuk saja, perempuan itu boleh kusyuk tengok Yusuf AS. Sampai potong jari-jari mereka tak sedar. Kerana dia sedang potong daging kan. Jadi sambil dia potong-potong, jari dia kena potong, tak sedar. Lepas tu Yusuf masuk, dia tersendak, masing-masing rasa sakit. Barulah Zulaikha ketawa, senyum. Kamu kata saya macam-macam, saya tengok dia tiap-tiap hari, kamu tengok dia sekali saja. Ya, sekali saya tengok dia, kamu dah lupa sampai terluka, terpotong jari kamu tak sedar. Baru tahu, lepas tu waktu itu perempuan tu, ini manusia ke malaikat? Manusia ke malaikat? Kerana keindahan yang Allah jadikan pada Yusuf AS. Tapi kita tahu cerita Yusuf sebelum ke sana kan. Yusuf sekarang itu ada di mana? Di Mesir. Mesir bukan Timur Tengah. Mesir Afrika. Mesir bukan Arab. Tapi apa yang jadi? Orang-orang Arab ataupun orang-orang Bani Israel semua hanya ada di Timur Tengah. Kita tahu kan tempat-tempat yang Timur Tengah di mana yang terkenali dengan Syam sekarang. From Syria, Aleppo sampai kepada Palestin, keseluruhannya ini adalah wilayah Bani Israel. Ya, wilayah Bani Israel. Ingat waktu Nabi Yusuf AS dilahirkan. Dia termimpi. Waktu dia kecil, dia mimpi. Kita baca surah Yusuf, kita dengarlah kisahnya. Ya. Ra'aitu ahada asyara kaukaban, ra'aitu li sajidin. Saya nampak 11 bintang sujud pada saya. Wahai ayah, apakah alamat mimpiku? Bila ayah dia dengar kata-kata anak dia kata, wahai anakku, jangan kau ceritakan mimpi engkau pada adik-beradik engkau. Nanti mereka ada tipu daya untuk mengganggu engkau. Dia pun tak cerita. Tapi Nabi Yaqub AS, bapaknya, sangat menjaga Yusuf. Takdir Allah, sifat cemburu datang daripada adik-beradik yang lain. Ialah kalau perhatian seorang bapa pada satu anak lebih, yang lain rasa iri hati. Jadi mereka rasalah bahawa, I think, Yusuf telah ambil hati orang tua kita. We have to do something. Mereka pakat minta supaya bapa dia izin dia bawa adik ini pergi berkelah. Ya. To the desert, nak berkelah. Ya. Camping lah gitu. Atau outing. Termasuk Bunyamin, adik dia yang satu. Tapi Bunyamin baik. Yang lain ada perancangan yang tak baik. Yaqub tak izinkan. Tapi dia kata, kamu tak percaya kami. Ini adik kami juga. Kami sayang dia juga. Nah, dia kata, okey, tapi jaga dia. Memang mereka rancang nak bunuh dia. Takdirnya Bunyamin kata, janganlah bunuh adik kita. Ya. Tapi dia sebagai adik lagi. Kalau you tak suka dia, tinggalkan dia, ya, dalam satu well yang kering. Itu saja. Tinggalkan di situ. Biarlah orang lain angkat dia jauh supaya bapa kita pun, ya, kita buatlah alasan apapun, tapi jangan sampai membunuh. Akhirnya mereka terima nasihatnya dan ditinggalkan. Tidak lama, karavan lalu, nampak macam ada satu perigi, tengok-tengok, enggak ada air, tak ada air, nampak baby, angkat, bawa ke Mesir.
didagang, dijual di Mesir, dilelong di Mesir. Perempuan itulah yang beli. Itu sejarahnya. Takdir Allah, bila dia diuji, Yusuf difitnah macam-macam tu, dia berdoa pada Allah, dia lebih suka duduk dalam penjara daripada luar penjara. Itu yang takdirnya, menteri itu masukkan dia dalam penjara. Bila dia masuk dalam penjara, dia jumpa pula ada dua kawan-kawan yang lain, ya, yang masuk penjara juga. Dengan izin Allah Rabbul Alamin, dia memang seorang yang pakar tafsir mimpi. Siapa? Yusuf AS. Dia memang kalau tafsir mimpi, he is number one lah. Ya. Apa yang kita nak cerita supaya kita belajar, ingat waktu dia mimpi 11 bintang sujud pada dia, kepada ayahnya. Mimpi itu bagus tak bagus? Bagus tak? Mimpi yang baik. Tapi bila dia cerita pada ayahnya, apa nasihat ayah dia kepada dia? Jangan cerita kepada orang lain. Artinya, mimpi-mimpi ini jangan suka cerita ke orang. Walaupun baik. Takut dia datang fitnah. Nak cerita-cerita orang yang kita yakin ada amanah dan dia tak akan mendatangkan fitnah. Ya. Kalau tidak, memang walau yang baik boleh datangkan fitnah. Yang tak baik lagi banyak fitnah. Ya. Hati-hatilah. Ya. Kuasa Allah Rabbul Alamin, Yusuf masuk penjara, datanglah mimpi pemimpin di Mesir. Ada 7 ekor kambing, 7 ekor lembu yang kurus kering, menelan 7 ekor lembu yang besar, yang gemuk. Apa berita itu? Apa nak tafsir mimpi itu? Semua orang tafsir tak logik. Akhirnya orang panggil Yusuf. Ketika inilah Yusuf minta supaya nama dia dibersihkan dulu. Kemudian diampuni, tidak disalahkan dia apa-apa juga. Mereka tahu ini semua fitnah yang datang dari perempuan. Akhirnya barulah dia takwilkan mimpi supaya kamu bersedia 7 tahun berturut-turut akan datang kemarau. So sebelum zaman 7 tahun kemarau, 7 tahun yang banyak rezeki kita simpan. Jangan membazir. Buat banyak gudang-gudang, simpan makanan. Ya, sebab itu kita tengok negara yang menghadapi cuaca yang berbeza, they always have, orang panggil apa, macam di Korea, di Korea dia ada kimchi. Ya. Benda-benda yang peram ini. For what? For winter time. Memang negara yang memang ada that kind of weather, dia akan jaga supaya bila datang musim yang tak ada lagi tanaman, semua mati adalah ya makanan yang telah dipersiapkan sewaktu musim lain. Kuasa Allah waktu itulah kemarau menyerang Timur Tengah dan 11 ini semua mengalami ya kemarau ya. Cari tempat, kita tahu mana-mana negara bila kering saja, kalau binatang pun kena lari. Binatang start to move already. Kerana tidak, dia akan mati. Ya. Jadi manusia pun tak tahu nak ke mana. Waktu inilah Allah takdirkan. Ya, mereka ada yang datang ke Mesir. Dia tahu Mesir banyak makanan. Minta bantuan. Kemudian Nabi Yusuf AS ingat Bunyamin. Dia kenal. Dan dia kenal juga abang yang lain. Takdir Allah tu, walaupun dia kecil waktu itu, dah besar sekarang, Allah takdir dia kenal. Bila dia kenal, dia buat perancangan. Supaya makanan itu yang tak dibagi, dia sembunyikan di dalam kenderaan yang dinaik oleh Bunyamin. Kerana dia tak mau Bunyamin balik. Jadi kata, sekarang kamu boleh pulang, bawa. Saya tahu kamu ada ayah yang tua, ada yang buta, Yakub. Ya. Nabi Yusuf tahu kalau bapaknya menangis kerana kehilangan Nabi Yusuf sampai buta. Jadi akhirnya Allah Rabbul Alamin takdirkan mereka bila nak keluar ditahan. Yusuf dah arah pegawai ketahan. Siapa yang curi makanan dia mesti ditahan. Cek ada makanan yang
tersembunyi di tepi kenderaan yang dibawa oleh Bunyamin. Mereka kata, janganlah kau buat apa-apa kepada adik kami. Dulu kami pernah buat kepada satu adik kami, menyebabkan bapa kami sedih sampai dia menangis, sampai dia buta. Ya, kami tak mau lagi ya apa-apa berlaku pada adik ini, adik yang kecil. Ketikalah Nabi Yusuf AS kata, bawa kain ini balik. Ya. Dan bagitahulah. Ya, sampai ke rumah, you letak atas muka ayah kamu. Dia tak cerita kepada dia itu adalah Yusuf. Kuasa Allah, mereka pun terpaksa balik. Mereka minta maaf kepada bapaknya. Kami telah janji tak mau jadi apa-apa jadi pada adik. Jadi pula kali ini. Kemudian dia ambil kain itu, letak, nampak balik. Mukjizat yang Allah bagi kepada Yusuf AS, melalui kain itu, bapaknya boleh nampak balik. So, after dia tengok, dia sebut, mana Yusuf? Saya bau Yusuf, dia kata. Jadi adik-beradik lagi marah. Orang tua kita ini, Yusuf dah mati begitu lama, masih ingat dia lagi. Masih nama dia disebut, dia tak sebut nama kita. Jadi dia tahu, Yusuf belum mati. Saya yakin, Yusuf tak mati lagi. Mana dia? Dia kata, kamu datang dan kami datang dari Mesir ni. Ada seorang pemuda dengan murah hati bagi makanan. Tapi Bunyamin, adik kami, terpaksa ditahan kerana ini. Tapi sekarang berita bapa dia tahu. Bawa saya ke sana. Barulah mereka berangkat. Di situlah sejarahnya Bani Israel semua pindah ke Mesir. Akhirnya Bani Israel ini adalah satu bangsa yang hilang tempat tinggal. They become refugees. This is the first incident. They become nation without a land. Tak ada negeri lagi. Kuasa Allah Rabbul Alamin bila sampai ke situ, Allah Rabbul Alamin takdirnya mereka duduk sana lama, kerajaan bertukar, Firaun datang, Firaun jadikan Bani Israel hamba abdi. They become their slave. Bila dia jadi slave from time to time, Allah hantar siapa? Musa AS untuk balik ke situ, pergi situ, bawa Bani Israel balik kampung. That's how the history of Moses. Dia dihantar, izhab ila Firaun, pergi ke Firaun, minta supaya dia bebaskan Bani Israel, dia nak bawa balik. That's how Bani Israel return back to the Middle East. Tapi tak sempat masuk Jerusalem. Nabi Musa meninggal. Tak sempat. Memang dia tak sempat sampai. Secara ringkasnya, Bani Israel ini balik. Kenapa di situ tempat itu? Memang tempat itu tempat Nabi-Nabi. Dan akhir zaman, Nabi Muhammad pernah menceritakan, bila berlakunya peperangan khusus di Yaman, banyak orang refugees akan lari, akan pergi berkumpul di Syam. Di Syam akan bergolak, di Syria akan bergolak, kemudian di Syria akan banyak pelarian, banyak pembunuhan. All this is in the hadith already. Sebelum berlaku peperangan sekarang, Nabi dah cerita alamat kiamat. Alamat tanda kiamat semakin dekat. So, untuk kita yang tahu sejarah ini, apa yang berlaku tidaklah heran. Hanya kita rasa sedih. Kerana kata Nabi, di antara tanda-tanda hari kiamat, berlakunya pembunuhan yang luar biasa di kalangan umat ini, sehingga orang yang bunuh tak tahu kenapa dia dibunuh, orang yang terbunuh tak tahu kenapa dia dibunuh. Yang membunuh tu pun tak tahu kenapa dia bunuh orang tu. Dulu kawan-kawan, bukan? Tiba-tiba sekarang jadi musuh, tembak-menembak tu. Jadi, it become satu suasana yang kadang-kadang kita rasa luar biasa. Kenapa kita dulu jiran kawan-kawan sekarang jadi musuh? Ini telah berlaku. So, Bani Israel ni sebab itu kata Nabi Muhammad SAW di antara hadis yang lain, memang hadis-hadis begini kalau kita cerita secara detail, we know lah why orang Bani Israel sampai hari ini begitu keras dengan kita. Because dia pun baca kitab juga. They know that
at the end of the day, kita akan bertemu dengan dia. Dan kata dalam Sahih Muslim kata Nabi, maksudnya kiamat tidak akan berlaku sehingga kita akan bertempur dengan mereka. Sehingga mereka akan lari dan akan bersembunyi di bawah pokok, di belakang pokok. Pokok itu akan panggil kita, ada Yahudi belakang aku. Begitulah berterus. Yeah. That's why until today we have this problem. Yeah. Anyhow, secara ringkas ini kalau daripada Bani Israel inilah dia terus bergolak selepas ini sampai sekarang, sampailah alamat kiamat besar berlaku. Yeah. Jadi saya akan baca satu hadis secara ringkas ya tentang apa yang berlaku ya. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlakunya sahabat-sahabat suka berbincang ya. Saya baca hadis ini ya. An Huzaifah ibnu As'id al-Ghifari qala intala, katanya intala an-nabi sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natazakaru faqala ma tazakaruna qalu nazkuru sa'ah. Huzaifah bin Asid al-Ghifari radhiyallahu anhu kata Rasulullah menenggok kami ketika kami sedang berbincang-bincang. Berarti Rasulullah bila berjalan nampak sahabat itu terkumpul sedang berbincang ya. Jadi Rasulullah menegur mereka, apa yang sedang kalian berbincang wahai para sahabatku ya. Jadi akhirnya mereka jawab, kami bincang mengenai hari kiamat. Mereka sedang bincang tentang hari kiamat. Sabda Nabi Muhammad SAW, kiamat tidak akan terjadi sebelum terlihat 10 macam tanda. Ini alamatul kiamat al-kubra. Ini alamat kiamat yang besar. Alamat kiamat kecil dah banyak keluar. Apa itu kiamat kecil? Datangnya Nabi Muhammad. Lahirnya Nabi Muhammad satu kiamat. Kiamat kecil. Maka the doomsday is getting close. Kemudian wafatnya Nabi. Satu lagi tanda. Ya. Ramainya wanita daripada laki. Itu semua tanda. Bangunan tinggi-tinggi di Timur Tengah, negara Arab yang dimiliki oleh orang-orang Arab. Itu semua tanda-tanda itu. Ya. Jadi tapi kata Nabi, kiamat tidak akan terjadi sebelum 10 ya, tanda besar akan zahir. Pertama, dukhan. Dukhan ialah satu jenis asap yang Allah keluar daripada atas, bukan dari bawah. Kita dah biasa menghadapi jelebu lah bertahun-tahun dulu kan. Ada berbulan-bulan kita diserang oleh jelebu. Ya. Tapi ini jelebu dari bawah. Dia bakar dalam di hutan-hutan nak cepat kan. Tapi ini bukan dukhan yang disebut oleh Nabi. Dukhan yang disebut oleh Nabi turun daripada langit. Ya. Kedua, ya, Dajjal. Dajjal yang betul yang Dajjal with one eye, Dajjal akan keluar. Dajjal ini kata Nabi telah diceritakan kepada umat-umat sebelum Nabi Muhammad SAW. Setiap Nabi diutuskan kepada kaumnya akan cerita kepada umatnya tentang bahayanya Dajjal. Berarti dah ada lama, hanya Allah tak izin dia keluar lagi. Ya. Bagaimana kedudukan Dajjal bagi orang beriman bila sampai masanya dia keluar, kita boleh kenal dia. Kerana matanya macam mata orang panggil apa ya, dia menonjol keluar sebiji. Ya, sebelah kirinya, kanan dia buta. Kemudian di antara dua di tengah-tengah dahi ini, antara dua biji mata akan keluar huruf is print by Allah, kafara. Orang beriman tengok dia nampak huruf itu. Jadi kita tahu. Dan Dajjal ini kata Nabi bila dia datang, dia akan pegang di tangan kanannya macam api. Kemudian dia pegang tangan kiri air. Siapa yang minum air kerana kita kehausan. Kerana sebelum datang Dajjal, Allah takdirkan macam-macam kesusahan di bumi Allah ini.
sebagai ujian yang terakhir. Kemarau lagi, kekurangan ini, kekurangan itu, manusia memang susah. Jadi bila datangnya Dajjal, dia kata, saya bawa rezeki. Ini api, ini air. Siapa yang nampak air, tutup mata, kamu jangan minum, ambil yang api. You ambil api, dia jadi air. Yang air itu adalah api. Dia nak cerita pada kita, jangan tertipu dengan diayah Dajjal. Because Dajjal kerjanya dia memutar belitkan. Yang benar jadikan salah, yang salah jadikan benar. Ya, dia akan bawa macam-macam. Yang Allah bagi satu keistimewaan pada Dajjal yang tak pernah dia bagi pada selain Dajjal. Ya. Nabi ada mukjizat, tapi Dajjal ada kelebihan yang lebih daripada manusia yang lain. Ya. Sehingga dia kata, saya boleh turunkan matahari. Saya Tuhan kamu. Lalu Nabi kata, Allah tidak buta. Sedangkan Dajjal itu buta sebelah kanannya. Jadi kita tahulah kenapa Nabi cerita itu, kerana dia akan mengaku saya juga Tuhan. Ya. Itulah cerita Dajjal secara ringkas dulu. Ya. Dabbah. Kemudian datangnya Dabbah. Dabbah is a beast, satu binatang yang Allah akan keluarkan dari bumi ini, yang mana bentuk dia sangat unik. Ya. Saya cerita secara ringkas saja bentuk dia. Ini bentuk itu agak, kalau kita lihat dalam Quran ada ayat itu tentang dabbah. Ya. Dabbah ini kalau kita lihat dalam Quran, dalam surah An-Naml, surah 27 ayat 82, wa iza waqa'al qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan minal ardi tukallimuhum anna an-nas kanu bi ayatina la yuqinun. Dan apabila perkataan telah jatuh atas mereka, kami keluarkan sejenis binatang melata dari bumi yang akan mengatakan pada mereka, binatang itu boleh cakap dengan kita. Binatang itu akan cakap dengan kita bahawa sesungguhnya manusia dahulu tidak yakin kepada ayat-ayat kami. You tak yakin. Manusia mulai buat macam-macam kemungkaran, tak yakin dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan. Ya. Jadi dia akan berkata dengan kita. Dia punya sifatnya very unique. Ya, yang mana secara umumnya tak siapa yang dapat menggambarkan dia. Ya. Kalau kita cek dalam ayat Quran, ya, dalam bab-bab ini yang telah saya cuba, ya, huraikan, Ibnu Juraiz meriwayatkan sebuah hadis dari Ibnu Zubair. Dia menggambarkan sifat binatang melata, berkata kepalanya bentuk kepala benteng, macam wall, kepala dia macam flat begitu. Ya. Matanya berbentuk mata babi. Tengoklah mata babi bagaimana, ya. Ya. Kita jarang tengok mata dia, kita tengok badannya. Telinganya berbentuk telinga gajah. Ya. Tanduk seperti tanduk semacam rusa. Lehernya berbentuk leher burung unta. Panjang. Ya. Dan dadanya seperti dada singa. How he look like? Ini satu binatang merata yang tak pernah manusia tengok. Dia kalau keluar dan dia boleh cakap dengan kita. Jadi dia akan juga buat kerosakan, ya, kepada bumi ini, dan dia akan seakan-akan we have to fight lah. Akhirnya we have to fight with this binatang ini, ya. Ini cerita Dabbah. Saya hanya cerita secara ringkas kali ini, kerana hari ini saya pun ada appointment yang lain, ya. Nanti sambungan kita boleh sambung pada satu siri yang lain. Tadi saya sebut dah 3, ya, 10, ya. Yang keempat, matahari terbit dari barat.
One matahari terbit dari barat, that is the time pintu taubat tertutup. Siapa yang belum beriman, tak boleh beriman lagi. It's too late. Ya, matahari akan naik daripada barat. Kalau kita betul-betul cek gerakan matahari, dia sudah mulai bergerak. Ya. Kita tahu daripada bilik rumah kita, kalau dulu kita tengok matahari, kalau naik saja, dia ray masuk sampai ke mana. Ya. Kemudian sekarang dia mulai bergerak. Kita boleh rasa itu kalau kita monitor tentang gerakan matahari. Ya. Yang kelima, Nabi Isa ibnu Maryam akan turun. Allah takdirkan dia akan turun sebagai tanda hari kiamat dan Dajjal hanya boleh dibunuh oleh Isa AS. Ya. Kerana waktu itu, bila Dajjal dah mulai bermahajarela, orang Islam semua yang selamat hanya duduk di Mekah, Madinah. Kerana Nabi kata, siapa yang duduk di Mekah, Madinah, dua negeri ini, Dajjal tak boleh masuk. Paling dekat, Dajjal akan pergi di belakang Bukit Uhud. Kawasan itu dia boleh tengok, dia tengok kepada Masjid Nabawi. Dia tak boleh lagi masuk dekat lagi. Because para malaikat akan menjaga. Selain daripada Mekah Madinah, semua kawasan bumi Allah dia lalu. How fast he move, Allahu a'lam. Waktu itu tak ada aeroplane. Tak ada aeroplane lagi. Waktu itu misal dah tak ada. Waktu itu kapal air semua dah tak ada. Everything on foot. Semua akan jalan di atas bumi. Waktu itu peperangan kalau berlaku is going bow and arrow, horse, camel, no more tank. No more all this, orang teknologi tak ada. Allah hanya berhentikan gas dan minyak, semua berhenti. The time will come. Jadi Isa ini akan turun akhir dan takdir Allah. Pertama, bila Isa akan turun, apa yang diperintah oleh Allah kepada Isa, bawa umat-umat yang beriman kerana Nabi Isa bukan Nabi lagi. Dia Nabi, zaman dia sudah habis. Ini zaman Nabi Muhammad sampai akhir zaman. Dia datang untuk confirmkan bahawa inilah ajaran yang sebenar. Inilah Muhammad, Nabi yang terakhir. Saya hanya datang confirm saya bukan anak Tuhan, saya bukan Tuhan, saya Isa ibnu Maryam. Ketika itu orang Bani Israel yang masih setengah kumpulan. Bani Israel pecah berdua. Satu kumpulan Yahud yang ada Judaism, yang mana mereka beriman kepada Ibrahim, kepada Nuh, kepada Adam semua, tapi mereka berhenti kepada Nabi Musa sahaja. Mereka tak terima Nabi Isa. Sebab itu ada kumpulan Yahud dan Nasara. Yahud, orang yang pada Musa, tak terima Nabi Isa. Dan you have another group yang kita panggil Nasara. Nasara dari Bani Israel juga, yang tidak hanya berhenti dekat Musa, dia sambung sampai Nabi Isa. So, orang Nabi Isa lah yang selalu, yang kemudian mengatakan, ini Yahud have nothing to claim. They'll go to hell. They are nobody. Because dia tak ada anak Tuhan. Kita ada anak Tuhan. Akhirnya orang Yahud buat keputusan, pilih satu anak Tuhan baru. Namanya Uzair. Dia tak berkata Musa anak Tuhan. Dia buat, pilih di antara the council, pilih Uzair ibnullah. Dan Quran ada cerita ini. Jadi masing-masing mempertahankan, you ada anak Tuhan, saya pun ada anak Tuhan. You are nowhere, you go to hell. Bergaduhlah. Sama-sama Bani Israel. Tapi siapa yang berhenti di Musa, dia ta'asub dengan cara Musa. Siapa yang berhenti di Isa, dia ta'asub dengan Isa. Apa beza mereka dengan kita? Kita tak berhenti di Musa. Kita terima Isa, kita terima Musa. Kita sambung sampai Muhammad SAW. Mereka Nasara silapnya, dia berhenti di tempat Isa. Lepas Isa, dia tak terima. Yang kumpulan yang pertama berhenti di Musa. Lepas Musa tak terima. And that is the difference between kita dengan mereka. We accept everybody. Sebab itu kita ada gabungan. Kita kalau take at the end, kita ada Muhammad di sini, the end, Nabi Isa di sini. Nabi Muhammad ini keturunan daripada Ismail.
Nabi Isa keturunan kalau kita cek semua dari Ishak. So they are no stranger. Dia macam twin brothers. From different mother. One father, different mother. So kita ini tak ada perbezaan. Tapi sekarang kita sangat terpisah. Antara Yahud dan Nasara kita sangat terpisah. Ya. It's because kita tak ingat sejarah. Ya. Jadi Isa AS bila dia turun, dia juga akan membawa kebanyakan orang beriman. Pertama, dia akan confirm siapa itu Mahdi. Mahdi akan keluar dulu. Mahdi akan dilahirkan, kemudian akan bawa pimpinannya sampai nak memerdekakan Baitul Maqdis. Ya. Jadi, siapa yang nak confirm kata this is the true Mahdi? Kerana Mahdi dah macam-macam lah. Ya, dulu pun orang mengaku Mahdi dah habis lah, mati pun dah matilah. Kemudian satu lagi, negeri mana dia kata dia pun Mahdi. Indonesia dah beberapa kali Mahdi lah. Jadi macam-macam ya. Malaysia pun tak ketinggalan. Ada orang juga mengatakan dia Mahdi. Nak publicity senang saja. Kita mesti kumpulan kata Mahdi mana. Jadilah nanti pemberita pun datang. Ya. Semua jadi kita dapat free publicity. Tapi Mahdi ini yang asal akan datang. Yang mana Nabi kata, dia memiliki nama seperti nama saya dan nama ayah macam nama ayah saya. Muhammad Ibn Abdullah. Tapi kuasa Allah Rabbul Alamin bila bertemu dengan Isa, dia nak serahkan jawatan pimpinan pada Isa. Isa kata, kau teruskan, saya membantu kamu. Yang keenam, Ya'jud Ma'jud akan keluar. Bila dia boleh keluar, Ya'jud Ma'jud sedang dikepung oleh tembaga yang dibina oleh Zulkarnain dulu. Sejak zaman dulu, berapa ribu tahun Allah saja yang tahu. Di mana tempatnya Allah yang lebih mengetahui. Adakah dia dalam dimensi kita atau dimensi yang lain, Allah saja yang mengetahui. Tiap-tiap hari dia gali nak keluar. Elok dia dekat nak keluar saja, nampak sedikit cahaya di luar. Allah takdirkan dia akan berhenti, kemudian dia rehat. Benda itu timbul balik tebal, semakin tebal. Semakin kuat benteng itu. Sehingga datangnya waktunya, alamat kiamat. Dia gali. Kemudian dia sebut, InsyaAllah. Kali itu dia akan sebut, InsyaAllah. Besok kita keluar. Selama ini dia tak sebut InsyaAllah. Dia ingat dia yang berkuasa. Hanya dengan izin Allah, dia boleh. So, dia akan sebut insya-Allah. Kemudian dia tinggal, benda itu tidak tutup. Dia biar sampai esok datang, pecah. Dia keluar. Bila Ya'jud Ma'jud keluar, kita memang tak boleh lawan dia. Tak boleh lawan dia. Kerana apa? Kerana bilangan dia luar biasa. Almost 50 Ya'jud Ma'jud lawan satu manusia. Very hairy. Ini semua keturunan Adam. Dajjal pun keturunan Adam. Ya'jud Ma'jud keturunan Adam. Ya, memang keturunan Adam. Hanya dalam bentuk yang lain. Very hairy. Kalau kita tengok The Lord of the Ring movie dulu, kita boleh gambarkan sikit-sikit. Mereka pun buat kajian juga. Historical punya buku dia buat. Jadi dia nak realisasikan. Ya. Dia nak bentuk semacam Ten Commandment. Dia buat cerita kan. Dia nak tunjuk bahawa benda itu memang berlaku through the Bible punya research dan sebagainya. So, Ya'jud Ma'jud ini dia keluar. Benda yang dia buat ialah the first keluar, dia nampak air, dia akan minum kering sungai itu. It's a very bad time for us also. Air tak ada. Kemudian waktu itu memang tak boleh lawan. What should we do? Isa, Mahdi, diperintah oleh Allah Rabbul Alamin semua, bawa orang Islam yang beriman naik atas bukit. Naik atas bukit. So they have been busy lah. Mereka macam di macam terperangkap di atas bukit. Baru didoakan supaya Allah hantar satu jenis fly, very tiny fly, untuk bunuh Ya'jud Ma'jud. Kita tak boleh. A fly will be sent by Allah, macam Allah hantar ababil, burung ababil menyerang tentera gajah. Ini Allah hantar satu jenis fly, datang, dia akan attack
Ya'juj Ma'juj mati habis. Bila habis mati, Allah perintah supaya tentera Islam turun dari gunung. Bila mereka turun, dia punya bangkai itu sampai kita tak nampak bumi lah. Kira kita tengok seluas mata memandangan, tengok bangkai saja. What to do? How to handle? Allah Rabbul Alamin akan perintah takdirkan burung yang macam leher dia panjang, long necknya, datang angkat, dibuang di satu kawasan yang Allah saja yang tahu. Walaupun dah buang, bumi ini penuh dengan darah, kotor, dan Allah turunkan hujan untuk membersihkan bumi ini, kawasan ini, sebersih-bersihnya. Dia akan jadi macam cermin lah ya. Kita boleh nampak dia punya kebersihannya. Itu yang keberapa? Keenam ya, Ya'juj Ma'juj ya. It's not for us to fight with them, dan memang tak boleh ya. Hanya inilah suasana yang Allah gambarkan melalui Nabi Muhammad SAW. Yang ketujuh, gerhana di timur. 8, gerhana di barat. 9, gerhana di Jazirah Arab. Ini telah berlaku. Yang gerhana-gerhana ini telah berlaku. Sebab itu kita katakan kita semayang sunat gerhana. Ingat tak kita dengar kata adanya the eclipse of the sun, eclipse of the moon dan sebagainya. Ya. Yang ke-10, api menyala di Yaman menghalau umat manusia ke mahsyar. Akan berlakunya kebakaran, peperangan yang luar biasa di Yaman. Dia punca daripada Hadramaut. Kalau kita kaji hadis-hadis yang lebih teliti, dia akan berpunca dari Hadramaut, maka mereka akan keluar. Di mana akan keluar? Mereka akan menuju ke Syam. Dari hadis yang lain, Rasulullah isyarat mereka akan lari keluar jadi macam pelarian. Now, we know what is happening to Syam sekarang. We know what is happening to Yaman sekarang. Yaman pun sudah mulai bergolak, ya, between the Houthi and the Sunni group. The Houthi memang dia anggap orang Sunni ini semua adalah musuh dia. Ya, tak boleh tengok orang Sunni. Sunni saja dia bunuh. Sunni saja no mercy. Ya. Kita tak berani menghukum mereka. Ya, berkata kafir, tapi mereka ada hukum kita kafir. Because to them we are nobody, we are the enemy. Yeah. Because siapa yang believe in Abu Bakar, believe in Omar, believe in Osman, believe in Fatimah, believe in Aisyah, semua dianggap kafir. It's a very serious issue between they and us. Hanya kalau dia tak besar, dia ada taqiyah. Jadi alhamdulillah negara kita mengharamkan gerakan Syiah is wise because dia buat taqiyah. Taqiyah artinya selagi dia tak kuasa, you come to you are brother, we are Muslim, ya, kita bersatu, we are all together. Tapi di belakang, he is waiting for his time to strike saja. Ya, kita pernah tengok, ya, tapi yang berpuncak, ya, yang puncak datangnya peperangannya begitu serius sekarang antara Syiah dan kita, yang kita tahu Syiah ada wujud di zaman Sayyidina Ali, tapi tak berlakunya pergolakan, peperangan, pembunuhan macam sekarang. Tapi dia mulai, ya, mengganas bila Ayatollah Khomeini balik daripada France ke Iran selepas Shah Pahlavi lari. Mereka introduce the Islamic Revolution. Dulu tak ada Islamic Revolution, just Islamic Syi'i ke Sunni ke, tapi sekarang dia tak cerita tentang Syi'i Sunni, dia cerita Islamic Revolution. That's how dia mengganas. That means he give the license to kill. Sebab tu until today they just keep on killing. To us, to them is nobody lah. Ya. Dia tak lawan dengan orang-orang lain sangat. Dengan orang lain dia cukup baik dengan kita saja. Sebab itu bila saya tengok berapa tahun, mungkin dalam 20 tahun yang dulu, ya,
saya pernah lihat ada pemuda-pemuda yang balik daripada sana. Apa yang mereka buat dulu? Balik, mereka terus cakap dengan bapa-bapa, kamu punya kahwin tak sah. Mereka mulai tak mengakui ibu bapa mereka sebagai ibu bapa yang sah. Itu yang ibu bapa pening kepala, apa jadi pada anak aku? Kalau kami perkahwinan tak sah, anak luar nikah lah. Jadi dia tak mengaku ibu bapa sebagai ibu bapa lagi. Very serious thing. Hanya bila dia tak kuat, dia sedikit, dia ada taqiyah. Taqiyah artinya dia pretend lah kita are together. Kita ada together. Tapi kalau dia dah ramai, you will see lah kalau Allah takdirkan. Ya, kalau benda itu berlaku di negara memang satu musibah. Ya. Sebagaimana berlaku di Syria, berlaku dekat di Yaman dan sebagainya, they show no mercy. Ya. Sebab itu kerajaan Arab Saudi dari dulu dia adanya orang Syiah di Saudi, tak ada masalah. Orang Syiah datang Mekah tak pernah dia halang. Tapi pernahkah kita tengok satu negara yang pernah izinkan rakyat bukan negara dia ataupun orang yang datang ke negeri dia buat demonstration di negeri dia? Pernah tak dalam sejarah kita nampak adanya orang yang bukan negara itu datang ke negara itu buat demonstrasi? Tak pernah ada. Kecuali berlaku di Mekah. Bila berlaku tahun 80-an sudah mulai. Ingat dulu 80-an. Ya. The first demonstration yang mereka buat. Ya, dia masuk saja Mekah. Dia pergi di Aziziyah. Memang mereka punya pusat semua di Aziziyah. They will block few hotels untuk kumpulan dia saja. Then they will march to Haram. Jalan. Sepanjang perjalanan itu dia demo. Dia buat demonstration. Jadi kerajaan Arab Saudi punya pening kepala. People datang ke Mekah nak buat ibadat. Dia lain. Dia datang nak buat demonstration. So that is the clash. And waktu Ayatollah Khomeini semua ya atas arahan daripada sana. Yeah. That was after I have left Medina. Then there was after that kita susah nak masuk juga oleh kerana security. From that year, every year they demo. They don't care. They say this is our right. How can we do haji dengan tenang kalau suasana begitu? Sebab itu last year punya haji was the most peaceful haji. Because they were not allowed to come in. But we dengar kata this year, they are going to allow them again. Wallahu a'lam. Yeah. What is going to happen, Allah saja yang tahu. Now they have a reason to do what is best for them. Tapi pelik manusia yang tak faham, dia mesti kenapa dia siapa yang pergi haji tengok. Kalau dia talbiyah haji dia pun tak sama dengan kita. Bukan? Kita labbaik Allahumma labbaik. Dari Eropah, labbaik Allahumma labbaik. Dari China, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Afrika, labbaik Allahumma labbaik. Semua labbaik juga. Dia pun labbaik. Labbaik Ali, labbaik Husain. Mana yang kita duduk belakang dengar labbaik Husain, kita pun terkejut. Bukan? Ini mana miak grup? Bukan. Memang they have their own way of labbaik. Everything they do their own way. Even kalau solat di sana, dia tak solat di Masjid Haram bersama imam tu. Bersama imam di yang resmi, dia akan semayang bersama dengan imam dia saja. Then why they have to come to Saudi? They don't have to come to Hajj. That's why last year, if you go back to the info yang kita terima, dia dah pergi Karbala, dia kata Karbala pergi sana lebih baik ratus ribu kali dari pergi Mekah. That we do not why they want to go to Mekah. So itulah yang saya nak kongsi secara ringkas untuk hari ini.
Jadi pada masa yang lain kalau Allah izin kita boleh bahas satu persatu untuk memahami tentang alamat-alamat kiamat dan berapa banyak yang kecil sudah keluar, yang besar berapa yang terkeluar, hanya yang lagi besar belum lagi. Ya. Kalau dia jadi, we don't have the peace like today lah. Tapi before that, the worst thing, selepas Ya'juj, Ma'juj, Dajjal semua tak ada, Allah akan amankan bumi ini sehingga tidak ada satu kampung yang tidak ada orang Islam. Sehingga keamanan yang luar biasa, manusia boleh cakap dengan binatang. Rimau, ya, singa, ular sudah jadi kawan. Amannya, ya, jadi kawan. Waktu itu bumi Allah begitu subur. Sampai kita pun usaha nak cari orang nak bagi emas. Bukan emas yang kecil-kecil. Emas, ketul emas ini. Kita pun pergilah jumpa kawan kita. Ini bagi. Kita, terima kasih, belakang rumah saya pun tertimbun ke emas ini. Saya pun nak cari mana saya nak bagi ini. Allah zahirkan bumi Allah keluar emas. Dulu orang korek nak cari emas kan. Tapi ini tak payah. You masuk di kebun itu, cair emas keluar. Oh, kelebihan Allah nak tunjuk nikmat Allah Rabbul Alamin semua keluar. Then the thing will happen. Mahdi meninggal, Isa meninggal, and then things start to change. Yeah. Then there will be a sign. Yang mana hadis Nabi pernah mengatakan, saya akhiri ini, Nabi pernah kata, tidak akan berlaku kiamat selagi ada satu manusia sebut nama Allah. Ya, dengar ya kata-kata ini. Maksudnya tidak akan berlaku kiamat kalau ada seorang saja manusia yang sebut nama Allah. Okey? Kemudian hadis yang lain Nabi kata tidak akan jumpa satu keadaan, satu ketika yang tak ada manusia yang tak sebut nama Allah. Faham? Faham tak? Pertama, maksudnya kata Nabi SAW, tidak akan kiamat selagi ada satu saja manusia sebut nama Allah. Kiamat tak berlaku. Kemudian hadis yang lain Nabi kata, tidak akan wujud satu ketika yang tidak ada orang yang tak sebut nama Allah. Faham? Ha? Faham ya? Confused ya? Di mana confuse-nya? Dengar baik-baik ya. Tidak akan datang kiamat selagi ada satu manusia sebut nama Allah. Okey? Kiamat tak akan berlaku selagi ada satu manusia masih ingat Allah, tak kiamat. Okey? Faham ya? Okey. Kemudian dalam satu kata-kata Nabi, sabdanya maksudnya tidak akan wujud satu ketika yang tak ada manusia yang tak sebut nama Allah. Faham? So, kalau kita faham bagaimana kita nak menghadapi hari kiamat. Ya, kalau begitu bagaimana datang kiamat? Kan Nabi kata tak akan datang satu ketika yang tak ada manusia yang tak sebut nama Allah. Mesti ada yang sebut. Selagi sebut tak kiamat. Ya. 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 Tapi kata Nabi tak akan berlaku satu ketika yang tak ada satu sampai tak ada orang yang tak beriman pada Allah. Tak ada kiamat lah. Seakan-akan tak ada kiamat. Tapi kiamat akan berlaku. Caranya bila nak berlaku, orang yang masih sebut nama Allah, Allah tiupkan satu angin keluar. Ya. Yang mana sangkakala akan tiup orang yang masih beriman kepada Allah, rasa bau wangi, dia tarik nafas yang terakhir. Mati. Selagi masih ada orang beriman, bila datangnya bau itu, dia cium, dia pun mati dengan la ilaha illallah, habis. Sekarang yang hidup semua, yang tak beriman lagi. Dan baru the second tiupan berlaku. The second berlaku,
Pertama, bintang-bintang semua akan jatuh, langit akan berpecah, langit dengan bumi cantum, Allah jadikan bukit-bukit semua akan hancur, keluar 7 pelata langit, 7 pelata bumi, semua akan keluar semua, dia bergolak. Selepas tu Allah jadikan dia macam tikar, Allah gulung, macam kita buat kek apa itu, kek gulung lah. Lepas itu Allah habislah. Keadaan itu keadaan yang tak akan dialami, dihadapi oleh orang beriman. Is a day that you don't want to be there. Ya. Yang mana orang yang hamil boleh beranak tak rasa sakit. Dahsyatnya hari itu. Ya, may Allah save us from that fitan. Ya. Memang insya-Allah we are not going to face that environment. According to kita punya tanda-tanda ini, we are still, still the big thing is not there lagi. Tapi we will have our kiamat kecil. Kiamat kecil kita, kematian kita seorang-seorang, itu kiamat kecil. Kiamat besar, semua yang hidup akan mati. Kecuali Allah Rabbul Alamin. Saya dah bincang hari itu sikit-sikit. Tapi hari ini kita bawa cara yang lain. Mudah-mudahan Allah terima. Ilmu yang telah kita berkongsi kepada semua jemaah. Dan sebelum saya buka soal jawab, insya-Allah saya jam 12 saya akan tinggalkan majlis, ada urusan lain. Jadi jemaah kalau ada soalan, saya bagi 3 soalan, kemudian kita akhiri dengan sedikit doa sempena nak menyambut Ramadan Al-Mubarak, insya-Allah. Hanya jangan lupa sebelum masuk Ramadan ini, kalau kita ada hutang-hutang apa-apa Ramadan yang sebelum, cepatlah kita tebus dengan pembayaran fidyah. Kalau kita sudah tak mampu nak qada, kalau boleh buatlah qada, afdaliannya. Kalau tak boleh, Allah bagi pilihan kedua, tebus dengan pembayaran fidyah, supaya kita masuk Ramadan dengan clean sheet lah, sebagai orang yang sudah tidak hutang dengan Allah. Ya, itulah caranya yang terbaik untuk menyambut Ramadan Al-Mubarak. Kalau ada soalan, dipersilakan. Nah, masa Nabi Isa turun, dia ikut cara Nabi Muhammad, dia cara reinforce yang Nabi Muhammad punya ni adalah syariat. Ya. Apa akan jadi pada orang-orang Kristian yang ada sekarang yang mengikut dia sebagai Siapa yang menunggu kedatangan dia, orang Kristian pun menunggu the return of Jesus. Siapa yang memang menunggu dan percaya pada dia, dia akan memeluk agama Islam. And that's why Allah bagilah kejayaan. The Muslim become very strong. Because gabungan antara orang-orang yang masih beriman pada Nabi Isa akan bergabung dengan kita. There's no more enemy lagi lah antara kita dengan mereka. Tapi sebelum itu memang kita berperang. Sebelum itu, you have the marhamah itu, the fierce battle. Yang mana salib dan kita akan berperang, yang mana Allah saja yang tahu. Kematian itu pun luar biasa. Can you imagine all the salib punya forces, European force is going to get together. The whole European punya forces is getting together bersama kita. It's a big battle. Tapi Allah Rabbul Alamin juga menceritakan, there will time their army will come from different part of the world, the Muslim army. Ada yang datang dari Khurasan. Yang musuh Islam pun ada kumpulan yang datang dari Khurasan. The Muslim fighter pun ada yang datang dari Khurasan. So kalau you read the history tentang hadis Nabi tentang bab itu, memang there's a lot of sign lah. Then there will be a big battle. So then akhirnya Allah menangkan orang Islam. Nah, we are waiting. Hanya bila Nabi Isa turun, 2 things he have to do. He have to break the cross. Selama ini orang kata cross itu mewakili Isa. No. Cross have nothing to do with ajaran Nabi Isa. Ini rekaan orang-orang daripada Rom. Kemudian yang kedua, dia akan bunuh babi. Apa hikmahnya? Allah saja yang tahu. Nak tunjuk bahawa memang makanan yang orang Nasara suka makan sekarang,
adalah makanan yang diharamkan oleh Nabi Isa AS. Kerana waktu itu wahyu dah turun untuk mengharamkan babi. Ya. Rupa-rupanya babi ini diharamkan sejak lama. Ya. Bukan baru saja. Sebab itu orang Buddhis pun tak makan babi, kalau Buddhis yang betul lah. Orang Hindu betul tak makan babi kerana dia vegetarian. Ya. Judaism tak makan babi, the real Christian tak makan babi, Muslim tak makan babi. Ya. Dia satu binatang yang Allah takdirkan bukan untuk kita makan. Ya. Nah, ada soalan yang lain? Muslimat kalau ada soalan. Nah. Ya'jud Ma'jud. Nah. Di akhir sekali berjaya untuk menembusi Tembok. tembok tadi tu dengan permintaan dia kepada Allah, insya-Allah. Dia Adakah di akhir tu dia minta anti Allah atau macam mana? Ini memang itulah takdir qadar Allah. Allah nak tunjuk bahawa bila Allah takdirkan sesuatu benda, tanpa izin dia, you tak boleh ubah. Sebab itu bila Allah takdirkan, dia sebut insya-Allah. So when he sebut insya-Allah, Allah izinkan. Adakah dia beriman kepada Allah? Oh tidak. Insya-Allah ini artinya syaitan pun sebut insya-Allah. Sebab itu kita tak boleh larang orang sebut insya-Allah. Manusia semua umumnya ada kepercayaan. Hanya cara dia percaya berbeza. Tapi mereka percaya bahawa Tuhan Maha Berkuasa. Dengan sebut insya-Allah artinya dia mengakui kekuasaan Allah Rabbul Alamin. Ya, sebab itu di zaman Nabi kalimah insya-Allah, masya-Allah, Nabi tak pernah larang orang sebut. Namun Nabi selalu guna kalimah. Contohnya bila orang buat baik pada Nabi, Nabi juga berdoa, jazakumullahu khairan. Nabi tak kata syukran saja kepada orang tak Islam. Dia akan sebut nama Allah kerana apa? Dia mau supaya nama Allah selalu didengari oleh semua orang. Siapa yang benar-benar nak beriman, itu pilihan mereka kerana tak ada paksaan. Ya. Sehingga dalam Quran surah At-Taubah Allah kata, wa in ahadu minal musyrikin astajara fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Hatta yasma'a kalam Allah. Bila kamu ada jiran, ada siapa minta perlindungan daripada kamu, orang-orang yang tidak Muslim, yang musyrik, maka jangan kau pisahkan sehingga dia dengar kalimah Allah. So the word kalimah Allah actually is something yang kita orang Islam patut berkongsi. Ya. Kalau kita cek dalam Taurat yang asal, Injil yang asal, you have that word Allah. Ya, memang. Jadi bagi kita, syaitan pun kenal siapa itu Allah. Bukan? Jadi semua kenal, hanya mau beriman atau tidak. Mau patuh atau tidak. Macam kita juga orang Islam umumnya percaya Allah. Tapi berapa orang yang patuh? Bukan? Berapa orang yang betul-betul nak ikut? Itu sebagai contoh. Nah, ada soalan terakhir. Nah. Survey Yusuf AS. Tapi sebenarnya kita banyak dengar riwayat cerita yang bukan Islam pun ada mentadbirkan mimpi. Ya. Menggunakan mimpi yang muncul. Nah. Jadi kalau dalam konteks kita hari ini, adakah bahawa takbir mimpi ada dalam Islam yang boleh ditafsirkan oleh orang biasa atau orang yang Berilmu. Nah. dan juga bukan Islam? Ya. Memang boleh. Contoh tu ada dua macam tu kan? Ya, memang boleh. Memang kita akan diberi oleh Allah ilmu. Hanya apa yang diceritakan melalui kisah Nabi Yusuf AS, kita kena hati-hati. Kerana takwil mimpi ini kadang-kadang boleh mendatangkan musibah. Bila kita salah kongsi dengan orang. Ya, saya bagi contoh yang telah timbulkan banyak fitnah. Orang kata aku mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, itu pun satu masalah juga. Bukan? Nak jadi popular, nak jadi luar biasa kan. Oh, sampai orang semua kagumlah
luar biasa, mulai memuji dan memujah orang ini. Itu boleh membawa pada syirik. Saya masih ingat tok guru saya dulu, Syekh Muhammad Nasir Albani, waktu mengajar murid-murid dia ada incoming call. Waktu dia mengajar, datang panggilan. Dalam panggilan tu, perempuan tu bagi salam pada dia. Perempuan tu kata pada dia kata, Tuan Guru, saya mimpi Rasulullah SAW datang maklum pada saya bahawa apa yang kau ajar itu adalah benar. Bahawa kau seorang yang menghidupkan sunnah Nabi Muhammad SAW. Dia memang terkenal dengan ulama hadis yang menghidupkan sunnah-sunnah Nabi yang sahih. Dia mengarang kitab berjilid-jilid tentang hadis yang sahih dan hadis yang tak sahih. Memang dia tak khusus bab itu. Bila dia dengar, incoming call tu is on speaker. Semua orang dengar soal-soalan supaya dia jawab, semua orang boleh dengar. Dia dengar saja, dia macam tak boleh nak kontrol perasaan dia. Terus dia stop dan dia bilang ke murid, balik. Tuan-tuan boleh balik sekarang. Saya nak rehat sekejap. Dia suruh semua balik. Dia macam terasa lah kalau benarlah mimpi itu. Dia rasa terharu kalau Nabi confirm kata apa yang dia perjuang adalah benar. Dia tak pernah nak mencerita depan murid-murid dia lagi, dia suruh murid dia balik semua. Dia tak cerita lagi, itu saja peristiwa yang berlaku yang dikhabarkan oleh murid-murid yang hadir pada itu. Dia tak pernah lagi bercerita ke orang. Takut nanti orang anggap dia sebagai perantaraan riak macam-macam. Tak macam kita. Kita yang cerita, kita biar bayar coding lagi. It's a big business. Nabi pernah cerita, nanti akan datang hari kiamat, ada orang mengaku dia pun ahli baik, tapi dia bukan ahli baik. Sekarang tidak sedikit orang mengaku kita ini keturunan Nabi. Habib ini keturunan Nabi. Asal Habib saya keturunan Habib. Saya pun bila orang kata begitu, saya pun shake hand dia. Saya kata, Alhamdulillah kita samalah. Saya pun keturunan Nabi. Dia pun terkejut. Bagaimana dia orang Arab, dia bolehlah keturunan Nabi. Kita Cina keturunan Nabi. Mana? Bukan. Saya kata saya keturunan Nabi Adam. You kalau kata dia nama saya dari Adam. Bukan. Saya samalah. Sajalah. Kita tak mau orang main-main dengan mimpi ini. Kadang orang boleh salah gunakan. Walaupun ada, we must hati-hati. Kita nak dapat penerangan dari orang yang ahli boleh. Tapi we must be very careful. Not to share with just anybody. Dalam situasi sekarang, siapa yang dianggap sebagai seorang yang boleh Very hard to say. Hanya dalam buku-buku adalah. Buku-buku yang dikumpulkan ke interpretation of dream. Kan? Yang pernah berlaku di zaman Nabi, di zaman sahabat, bagaimana mereka bagi jawapan. Jadi itu sebagai sedikit panduan. Tapi we cannot confirm 100%. Macam orang kata dia jumpa Nabi. Siapa kata? Nabi kata siapa yang mimpi saya, syaitan tak boleh merupai saya. Syaitan boleh merupai selain Nabi Muhammad. Tapi saya tak boleh. Tapi kalau kita tanya, bagaimana you tahu itu Nabi? Oh, dia rupanya menyinarlah. Dia punya pakaian putih lah, baunya wangi lah. Bagaimana tahu dia Nabi? Dia kata dia Nabi. Itu syaitan boleh merupa. Dia merupa satu gambar orang yang sangat cantik. Dia kata, aku Nabi Muhammad. Itu dia boleh. Tapi dia nak merupai wajah Nabi, tak boleh. So that is the problem that we are facing. Kalau katalah kita hidup, kita dah biasa jumpa. Semua. Dah tengoklah. Kerap kita tengok. Tiba-tiba malam nanti kita mimpi keluar muka ni. You boleh kata saya mimpi dia tak? Boleh tak? You can because you have seen them. Ya. Jadi you boleh confirm, yes, I've seen her. Saya kenal pasal saya pernah tengok. Sebab itu yang berhak mengatakan dia mimpi Nabi dan mimpi Nabi itu benar hanya sahabat yang biasa jumpa Nabi saja. Itu saja. Yang berhak lah. Yang lain
Kita nak confirm susah. Walaupun kita gembira, tapi you cannot just say it loud. Say it loud. Bukan takut orang timbul fitnah. Contohlah. Fadal. Saya nak berbalik kepada yang Pak Haji tanya tadi. Pernah kalau tak silap saya, Tuan Guru Harun dia pernah menceritakan mimpi dia memakaikan Sepatu. Nah. Nabi. Nah. Itu satu. Nah. So kat situ dia ni adik ulama yang Nah. tahu, tapi dia menceritakan juga peristiwa tu. Correct. Yeah. That is why we are worried. We are worried. Mimpi itu bagus. Walaupun betul tak betul siapa pun tak tahu. Pasal bila orang tanya, dia kata dia tak nampak wajahnya. Bukan. Hanya dia rasa, dia hanya rasa satu kemuliaan dapat sediakan capalnya ya, untuk dia pakai. Kan? Jadi, itu yang dikatakan, maybe is benar, tapi you cannot detailkan because it create fitnah. You cannot detail because kita tak hidup di zaman Nabi. We have never seen how the Prophet really look like. So, it's better you feel, you terasa, you simpan. You dengan Allah Rabbul Alamin. Macam cerita Narsu Adbani, dia perempuan yang telefon dia. Yang jemaah dia yang soal jawab selalu dalam ya, online ni. Itu yang dia tersebab tak boleh nak terus mengajar. Tapi dia tak cerita lagi. Dia matikan cerita itu di situ. Ya. Dan satu benda yang kita bolehlah sekurang-kurang confirm ialah kita tengok kehidupan orang itu. Kalau orang itu kata dia mimpi Nabi, tapi you tengok perangai dia, suka mengata orang, buat segala bid'ah, khurafat, semua itu, tak payahlah. Ya, tak payah kita percayalah, cukup. Ya, macam orang kata aku ni keluarga Nabi, tengok perangai ini macam Abu Lahab ni aja. Walaupun you keluarga tak guna, bukan. Yang penting you mesti ikut. Kalau you memang seorang yang cinta sunnah Nabi, apa Nabi buat you cuba buat, apa Nabi suruh you sampaikan pada orang lain, that is what you are doing. At least there's some sign lah, kan. Kata alhamdulillah lah. Ya. Tapi kalau orang suka buat bid'ah, buat khurafat, syirik, kemudian dia kata dia jumpa Nabi, Nabi tentu akan cegah dia, you jangan buat perangai itu lagi, kan. Itu salah. Bukan sepatutnya begitulah ya. Ala kulli hal jemaah muslimin dan muslimat, sebelum saya